Tapi tak ada lighting. Birthday card dia. To you. Okay, sana lagi lah. Happy birthday. La la la. Happy birthday to you. Dan taran. Happy birthday to you. Dan taran. Happy birthday to Shaziana. Dan taran. Happy birthday to you. Daiso. Okay. Tahu tak kita nak pergi Daiso? Tak ada duit nak pergi. Oi, keras gila. Keras gila. Nah, ni blueberry cheese chocolate. Ni Haribo kan? Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god. Aku tak nak pergi Daiso. Nak gambar yang nak ajak berhenti. Tak ada juga terbakar dulu. Gambar semua lagi. Tak ada. Kau ingat tak ada suara? Okay, apa perasaan? Dah belum? Soalan. Ni birthday yang keberapa? 3. 23 lah kan? Betul lah. Umur jirik tak ingat. Ingat 24 ni. Expect tak kita orang buat benda ni? Serius lah? Ya ke ni? Gaya kau macam tahu dah tadi. Serius lah? Kau tak? Kau, aku keluar dia sebab aku nak buat mak. Oh, ni dekat dalam kereta lama kau tak rasa apa-apa? Sebab aku campur dia tengah buat tu, tak aku diam. Tidak. Apa harapan untuk tahun ni? Harapan. Dah habis dah pun tahun ni. Tak, I mean yang ke 23 umur dia. Oh, okey. Cepat sikit habis degree lah, tak sabar. Apa cepat sikit kahwin? Itulah, saya dengar cepat sikit kahwin. Cepat sikit habis degree. Ikram apa ikram? Tak ada ikram, degree. Tak ada ikram. Tak ada ikram? Tak ada. Tadi aku keluar bawa benda ni, tak dapat eh? Weh, dia punya bawah tu terkesip-kesip dia macam nak kapu-kapu kau tak nampak ke? Masa aku jadi pun nak masuk kapu. Padahal aku keluar dulu daripada Mika. Nak masuk kapu kita pergi dengan budak tu dah mudah tadi. Okay, bye. Bye. So, jom menyelam. Dekat sini. Oh, kat sana. Jom. Masa gelap ke? Gitu you all, start tudung. Bandung. Apa Bandung? Haa, Bandung. Ada macam nampak ke? Nah. Habis. Wait, kejap. Jom. Jom masuk. Tentang, tutup.